Seorang murid darjah 6 maut apabila terjatuh dari dalam bas akibat lantai kenderaan terbabit bocor. Kejadian di Kampung Kandis, Pasir Putih. Kejadian jam 11.50 pagi Khamis dan mangsa, Wan Muhammad Adam Muhammad Surya meninggal dunia selepas parah digilis tayar bas. Murid lelaki tahun 6 yang maut selepas terjatuh dari bas sekolah sedang bergerak dipercayai bermain dan melompat di kawasan lantai reput. Ketua Polis Daerah Pasir Putih, Deputi Superintenden Muhammad Azmi Damiri berkata, mangsa Wan Muhammad Adam Muhammad Surya turut digilis menyebabkan kanak-kanak itu mengalami kecederaan parah. Katanya siasatan mendapati sebelum kejadian mangsa bermain di bahagian hadapan sebelah kiri pemandu. Secara tiba-tiba mangsa melompat ke bahagian hadapan pintu sebelum terjatuh dan digilis menyebabkan kanak-kanak itu mengalami kecederaan. Beliau berkata pemandu bas berkenaan mempunyai lesen dan pihaknya sedang menyiasat sama ada bas sekolah berkenaan mempunyai permit. Difahamkan mangsa dari Sekolah Kebangsaan Tok Bok Macang bersama 30 lagi murid dalam perjalanan ke Bukit Keluang, Terengganu untuk menghadiri bengkel bahasa Inggeris selama 2 hari anjuran Universiti Teknologi Mara Macang dan Empower. Ibu mangsa Nik Hasmani Muhammad, 44 tahun berkata beliau mengetahui kejadian daripada penganjur yang menyuruhnya dan suami Muhammad Surya Ismail, 46 tahun, segera ke Hospital Tengku Anis, Pasir Putih. Mesra dipanggil Adam adalah anak bongsu dan anak tunggal lelaki selain mempunyai 3 beradik yang lain. Mayat mangsa yang sudah dibedah siasat dibawa pulang ke rumah keluarga. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Pasir Putih, Deputi Superintenden Muhammad Azmir Damiri mengesahkan menerima laporan berhubung kejadian kemalangan itu yang berlaku di kilometer 12 Jalan Pasir Putih, Macang Creek. Kes disiasat di bawah Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987.